Ini adalah mata. Okey, jangan label eh. Okey, Misu buat ni dulu. Okey, ni dulu. Dalam kutak sadar lepas tu dia buat ni. Ha, ni. Yang ni. Cara nak label, perkara pertama. Okey, dalam buku teks ada awak photostat kertas warna dalam buku teks macam ni kan. Okey, photostat atas kertas warna tak buat cantik. Lepas tu awak potong. Kita ambil konjunktiva. Okey, kita potong, potong empat segi lah. Potong empat segi. Okay, potong. Kemas-kemas elok-elok. Okay. Tampal atas kotak. Ni kan kotak gam. Tak kisah eh, kotak apa pun, kotak kasut pun boleh. And then awak gunting. Gunting. Okay, cara nak letak dia, ambil stiker velcro. Kena siap lah, ni guna pensel warna kan. Haa, I guna pensel warna. Okay, so first dia double sided tau. Okay, double sided, so ambil 1 cm je. Jarak dia 1 cm je. Then pasok potong. Okay, saya nampak eh. So satu lagi surface 1 cm juga. Okey, lepas tu tampal dekat tengah-tengah dia. Okey, tampal dekat tengah-tengah. So, di mana konjunktiva? Di sini. Okay, nampak? So dia boleh cabut. Dia tampal. Okey. Again, okey. Pupil. Pupil kat mana? Sini. So gelemel kat sini. Gelemel sini. Yang susun lah. So pupil kat sini. So tekan ni 1 cm. Okay. Okay. Ini adalah konjunktiva. Teka, ni apa? Ni apa? Ha, kena buat arrow eh, arrow. Jangan lupa, jangan tak buat arrow.